Okey, assalamualaikum. Alza ni daripada manual convert auto. Okey. Bila convert auto tu barang yang ambil, ah tengok eh. Gearbox, radiator. Lepas tu power steering kita ikut spek lah, pakai yang elektrik punya, pakai yang elektrik punya. Ah jadi kita orang buatlah bus ni jadi macam enjin pasu punya tu. Okey. Lepas tu Wiring engine, wiring dalam dashboard, full set semua ambil yang pasur tu, pasur setir tu. Ah, bila convert auto, dalaman dia mesti kena ambil ni, dashboard, apa handbrake kaki, yang macam ni lah cerita dia. Tapi ni spek yang basic punya lah orang kata. Ah. Dah, kita pergi test lah. Jom. Dah. Okey, dah sampai jalan besar ni sedap sikit. Nak test. Okey, tengok ni kat meter dia tak. Ni kira normal lah. Macam beli Alza original auto lah. Macam gitulah dia. Kita bawa. Nampak? Gear steady, relax. Ha. Lepas tu ada eco mode. Maknanya kalau bawa relax, ah bawa dia nyala tu, eco tu. Ah macam tu jimat minyak ah tu. Dah. Cukuplah setakat tu.